Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada anda yang sudi setia bersama AO Walid Terbaik dan sudi join live kami pada hari ini. Okey, hari ini macam yang title tu dah sebut, kita nak share satu tips yang sangat-sangat berkesan bagi saya, personally bagi saya, untuk kita melegakan batuk dan kahak. Dan sesama sekali in fact. So ini adalah tips yang saya nak share dan harap kalau rasa you boleh dapat something, you tolong share pada kawan-kawan. Share pada kawan-kawan atau family. So hari ini sebelum saya start lah, saya cerita dulu pasal diri saya sendiri. Saya ni memang jenis batuk daripada dulu. Daripada dulu zaman belajar memang asyik batuk je. So bila batuk everyday, saya memang awal-awal tu saya pergi jumpa doktor. Tapi makan ubat apa semua tapi tak berkesan dan continue batuk dan jumpa doktor lagi. So sampai satu tahap saya tak nak pergi jumpa doktor dah, saya biar je batuk tu. Saya biar je sampai benda tu jadi habit, sampailah masa saya habis belajar sampai kerja dia dah jadi habit. Until recently saya jumpa satu produk. Produk ni dah kebetulan kot dia dah membantu saya dan dengan asbab Allah lah. Dengan izin Allah, batuk saya tu hilang. 100% hilang. Cuma recently memang saya ada batuk sikit lah. Sebab makan durian, benda panas apa semua. So mungkin benda-benda tu menyebabkan saya batuk balik. Jadi, tapi batuk pun tak apa kalau kita ada penawar dia. So hari ni saya nak share penawar saya, iaitu adalah AO Walid. So AO Walid ni adalah satu minyak yang dah ramai dah guna, dah ramai yang guna, tapi masih ramai lagi juga yang tak guna. Dan minyak ni adalah sebenarnya untuk baby, dia mostly untuk baby, tapi untuk orang tua pun berkesan juga. Sebenarnya saya beli untuk anak saya. Itu saya akan cerita next time. Tapi untuk orang dewasa, saya nak cerita tips untuk orang dewasa, macam mana you nak hadapi sakit batuk kahak yang tak selesai-selesai tu. Okay, so kita start. So tips dia adalah, first kali you ambil, you picit. You picit kat sini. Untuk orang yang baru beli minyak baru, you akan terpaksa tekan a few times sebab you nak dapatkan pressure dia. So bila pressure dia dah start keluar, baru dia akan keluar. Sebab botol ni sebenarnya special. Kalau nanti saya akan buat satu session lah, kita share pasal botol saja. Tapi itu nanti. So hari ni tips untuk batuk dan sesama. Okay, first kali you letak sini, sapu dekat kerongkong. 3 kali boleh. The best nombor genap lah, sebab Allah suka nombor genap kan. So you buat kat sini. Buat kat sini, sapu 2-3 kali. Lepas tu ambil lagi, sapu dekat dahi pula. Kalau boleh masa you sapu dahi ni, picit-picit sikit lah. Picit sikit bagi dia meresap. Dan at least sebenarnya selesa bila kita picit kepala ni, boleh tidur. Boleh tidur juga. Okay, lepas tu you ambil, kalau you sesama, tak sesama pun boleh, you ambil, you sapu dekat batang hidung pula. Sapu kat batang hidung ni biar rata sampai kita selesa. Okay, stop. Lepas tu dekat tangan kita ada bau. Masih ada bau lagi. Apa dia punya wap dia ada. So letak kat hidung, you sedut. You sedut bau dia, you sedut dan masukkan dalam badan. The next one you ambil, you ada lagi sikit, you letak kat mulut pula. You sedut kat mulut. Kita you tarik nafas melalui, letak tangan kat sini supaya dia punya wap tu masuk dalam badan kita. Next one, kita ambil lagi, picit lagi. Picit, letak kat dada pula. Sapu dekat dada. Sapu dekat dada, both side kita nak sapu. Yang ni kalau boleh lama sikit lah, sebab kita punya target adalah peparu. Peparu ni yang akan mostly contribute untuk masalah-masalah kita batuk ke, berkahak ke apa. So sapu lama sikit. Kat sini mungkin 5 kali. Sapu sini. Lepas sini you ambil lagi, you sapu belakang pula. You sapu belakang. Kat atas lah belakang tangan tak sampai. Boleh minta tolong lah. Minta tolong kawan ke, minta tolong isteri, suami, anak, cucu. At least masa dia sapu tu, itu boleh bonding time. Dan kalau boleh, lepas dia tolong you tolonglah dia balik. So support each other, then dia akan satu bonding dan adalah satu benda yang bagus lah. Bila you katalah suami sapu isteri, lepas tu isteri pula sapu suami, dan benda tu akan jadi satu benda yang
bonding yang bagus. Dan the best thing is dua-dua sihat lah. Bila dua-dua sihat, satu keluarga sihat, insya-Allah perjalanan keluarga tu mudah, lebih mudah. So itu saja tips dia. Tapi kadang-kadang kita kat office busy betul. Kita takkan nak sapu semua, memang tak ada masa. Jadi tak apa, kita faham. So ada satu cara yang lagi mudah lagi. So ini tips nombor 2. Untuk orang yang duduk office, you ambil, kalau you batuk, you ambil, you sapu kat sini je cukup. Letaklah 3 kali. Letak 3 kali. Kalau untuk orang yang sesama pula, you ambil sini, you letak kat sini, letak 3 kali sapu. Lebih pun tak apa sebenarnya. Lebih pun lagi banyak, lagi bagus. You sapu. Okay, so itu cukup. So at least you masa bekerja tak ganggu you punya kerja, and at the same time you rawat diri you masa bekerja. Itu adalah satu benda yang bagus tau. So benda ni kecil je, boleh buat mana-mana. Kadang-kadang masa meeting pun saya bawa, saya sapu. Orang bau sikit lah, tapi selalunya orang bau, bau apa wangi sangat ni? Itu saya dah biasa dengar. So kita share je lah. Kalau dia rasa dia ada batuk, dia nak try, saya bagi. Jadi itu adalah tips yang kita alami. Okay, dari segi kekerapan pula, macam mana? Okay, the best adalah you pakai scrub yang mungkin. Tapi kalau tak boleh scrub yang mungkin, you pakailah 2 kali sehari. Pagi sekali, petang atau malam sekali. Kalau lagi bagus, setiap sejam you pakai. Lagi bagus lagi, setiap 15 minit kita pakai. Sebab ikutlah, kalau seteruk mana anda punya batuk ke kahak ke sesama tu, anda rasa anda nak buat lebih, buat je lebih. Tak salah pun. Ini pun sebenarnya minyak ni banyak ni. Nampak macam sikit tapi sebenarnya dia banyak. Total dia tak silap saya 25 ml satu botol. So you pakai je. Pakai, buat. Sebab macam saya dah batuk bertahun-tahun. So why not saya spend satu masa untuk saya sapu lebih kerap. Dan satu botol pun tak mahal. Satu botol pun tak mahal. Jadi saya harap tips ni dapat membantu. Harap anda di luar sana dapat something daripada sharing ni. Dan diharap kita terus kalau ada benda yang baik, share pula pada kawan-kawan, pada family, pada adik-beradik semua. Jadi itu saja daripada saya. Terima kasih kerana watch YouTube kami, join live kami. Dan pada yang follow dalam YouTube, minta tolong subscribe ya. Thank you so much. Dan itu saja daripada saya, Hasnul AO Walid terbaik.